تريه نوم نوم هتغني نوم نا هتاعي نوم وكده ده اسمه بوق ده خوفي كده من فوق بوسي تمام هات تيجي نحكي انتك Uyoga na lang ng sanga. Kaya to mga kuwan sa taan. Bubay lagi lagi lang. Ikaw to dapat. Bolu mulai tak. Tom is. Ini dah. Bayi lagi lagi tangko. Oh, bulu lagi lagi tu. Nih, bolu. Bulu. Saya pangan sih tu, muka yang. Bulu. Ayo. Bulu ini dulu tu. Ayo, muk. Nih. Muk yang sod. Ah, om saya makan. Kamu makan apa? Nak ah makanya so. Tangka. Ada macam mana? Makan bawal kan makanya so. Jadi, guna sis awak dan semata. Berbasis tu, wahin. Ada kan? Kan nak malam ni. Jadi lagi tu bayu tu. Gawat. Yuk abot. Kuat lagi tu. Kuat yang kuat. Tahu ke bawang bintang show? Oh, aku nak. Oh. Kan ang kuwan sa bitara? Oo. Hindi ka na ang kuwan niya. Ano? Oo, malinda. That's his. Nagkakaganda ka. Malindi. Malindi na ginagawin. Oo, humukayo sis. Humukayo. Wala na lang. Nasi corona. Yang lagi nak tu. Di mana kan nasi? Siapa? Segi, di mana sih? Hmm. Kita beli nasi. Humut nasi siapa? Siapa? Humut sama siapa? Bayar bus, guys. Bayar bus macam mana? Mikir sah. Mana?